Hi, so this is number 10b. Last, calculate the activity of 5 microgram. So this will be mass, mass sama dengan 5 microgram of 24 Na sodium lah. So 24 ni adalah molar mass. Molar mass 24 gram, which half life dia adalah TH 14.9 hours. Okay, so first step, dia bagi awak half-life sebab dia nak activity. Daripada mass ni, mass akan cari number of particles. Dia nak activity. So, activity A0, tak kisahlah, tak payah A0 lah, equal to lambda N. So, lambda ni, sebab guna equation ni, lambda ni mestilah dalam per second. So half-life awak ni first kena convert jadi second dahulu. Okay, so saya convert tu dulu. How? 14.9, 1 jam 24, dah 1 jam 60 minit, 1 minit 60 saat. So dapat 3640 second. Okay, we check decay constant. Long tu bagi half-life 53640. So decay constant you akan dapat 1.292 10⁵ per second. Jangan convert dekat sini. Jangan convert dekat sini. Selalu salah sangat kalau convert dekat sini sebab dia adalah per second. Kalau dapat per hour dekat sini, so for example awak dapat, saya tak nak awak buat macam tu. So kalau lambda ni awak dapat ln 2 bagi 14.9. So here you akan dapat 4.65 10⁻²² per hour. Hour dekat bawah. So nak convert 4.65 10⁻²² per hour. So dia adalah 1 × 60 × 60. Dia dekat bawah tau. Dia bukan dekat atas. Sebab tu tangent sini tu awak salah tinggi. Okay, so kita dapat lambda dah. Okay, second nak check number of particles. You ada mass bagi dengan molar mass kali dengan Avogadro constant. So, mass kita 5 micro, 5 × 10⁻⁶. Molar mass 24 kali dengan Avogadro constant 0.02, 10⁻³. So, dapat 1.254 10⁻¹⁷ atoms. Okay, so lepas itu dia nak A equals to lambda N. So lambda dah ada mana lambda? 1.292 10⁵. N kita adalah 1.254 10⁷ atoms. So dapat 1.62 10⁻½ decay per second. Ataupun ni samalah dengan Becquerel. Okay, so I think that's about it lah for PPSVN. Good luck guys. Bye.